Halo semua, selamat pagi cikgu ucapkan kepada semua. Cikgu harap semuanya sehat-sehat saja. Oke, jadi hari ini kita akan teruskan pengajaran kita dan kita akan masuk kepada topik baru yaitu sentuhan selamat, tidak selamat, dan juga tidak selesa. Apakah yang cikgu sebut ini? Nah, jadi kalau anda tahu, mari kita tengok apa yang cikgu nak ajar. Jadi, standar pembelajaran kita pada hari ini ialah untuk menyatakan batasan pergaulan sama ada sentuhan selamat, sentuhan tidak selamat, dan juga sentuhan tidak selesa. Apakah jenis-jenis sentuhan ini? Mari kita lihat contoh-contohnya. Kita pergi kepada bahagian satu iaitu sentuhan selamat. Okey, mari kita lihat gambar ini. Pincang dan amalkan. Itu kita perlu amalkan sentuhan selamat. Contohnya sentuhan ini apabila kita menyalam ibu bapa kita, boleh lihat kepada gambar pertama iaitu sentuhan selamat. Salam ibu bapa kita. Okey. Gambar yang kedua pula iaitu apabila atuk kita membelai kepala kita, ini merupakan sentuhan selamat. Oleh kerana ianya datang daripada ahli keluarga kita sendiri yang terdekat. Okey, contohnya ibu bapa, adik-beradik, atuk, nenek, okey. Nah, gambar yang ketiga pula, adik ini memegang bahu kakaknya untuk memanggil kakaknya. Jadi ini juga dikirakan sebagai sentuhan yang selamat. Okey. Seterusnya pula apabila ayah memimpin tangan kita untuk bertemu dengan nenek ataupun bertemu dengan ibu bapa balik ke rumah. Jadi ini merupakan sentuhan selamat. Okey, sentuhan selamat. Sentuhan selamat di sini merupakan sentuhan kulit kepada kulit ataupun kulit kepada bukan kulit untuk ahli keluarga kita. Okey, ataupun suami dan isteri. Okey, jadi ini merupakan jenis-jenis situasi bagi sentuhan selamat. Okey. Seterusnya kita pergi kepada bahagian 2 iaitu bahagian ataupun bahagian 2 iaitu sentuhan tidak selamat. Mari kita lihat contoh-contohnya di sini. Okey, sentuhan tidak selamat. Pincangkan dan jauhkan diri. Okey, mari kita lihat di sini. Gambar yang pertama terdapat seorang yang tidak dikenali cuba memegang kita dan membawa kita kepada ke arah sesuatu tempat. Jadi ini merupakan sentuhan yang tidak selamat. Okey, apabila ada orang buat kita begini, kita boleh menjerit untuk meminta tolong. Seperti tolong, tolong. Jadi ini merupakan sentuhan yang tidak selamat. Ataupunnya, seterusnya pula gambar kedua terdapat kawan kita yang menarik rambut kita dan cuba dan juga untuk memegang tangan kita. Okey, jadi ini merupakan sentuhan yang tidak selamat. Okey, sentuhan yang tidak selamat. Ataupun gambar ketiga pula terdapat individu yang cuba menolak kita daripada belakang. Jadi ini juga merupakan sentuhan yang tidak selamat. Dan gambar keempat pula terdapat seorang yang cuba memegang pipi kita, memegang kulit kita. Okey, ini juga merupakan sentuhan yang tidak selamat oleh kerana semua individu-individu ini merupakan orang yang tidak rapat dengan kita. Bukan ahli keluarga kita, bukan nenek kita, bukan ibu ayah kita, bukan adik-adik kita. Mereka ini hanyalah paling-paling pun kawan ataupun orang yang tidak dikenali. Jadi ini merupakan sentuhan yang tidak selamat. Okey, apa yang perlu kita buat apabila seseorang itu menyentuh kita dengan tidak selamat, kita boleh melarikan diri. Pun kita boleh meminta tolong dan menjauhkan diri daripada individu tersebut. Okey. Seterusnya, kita lihat pula bahagian 3 iaitu sentuhan tidak selesa. Okey. Mari kita bincangkan sentuhan tidak selesa. Okey. Kita lihat gambar yang pertama. Okey. Kita berada di dalam kereta api ataupun dalam bas. Okey, bas awam. Terdapat seorang individu yang kita tidak kenali melihat kita dan juga cuba untuk memegang tubuh kita. Ini merupakan menyebabkan kita untuk tidak selesa. Okay, dan ini merupakan sentuhan tidak selesa. Kita lihat pula gambar kedua iaitu terdapat seorang individu yang kita tidak kenali tertidur di atas bahu kita. Okay, dan ini menyebabkan kita tidak selesa. Okey, ini merupakan sentuhan tidak selesa dan juga gambar yang terakhir, individu yang terakhir ini yang juga
itu tidak dikenali, coba untuk memegang bahu kita, okay? Dan juga coba untuk berbual dengan kita. Ini menyebabkan kita tidak merasa selesa. Ini merupakan sentuhan tidak selesa. Perbezaan sentuhan tidak selesa ataupun sentuhan tidak selamat ialah kebiasaannya sentuhan tidak selesa ini menyebabkan kita untuk tidak merasa selesa namun masih dikira selamat. Okay? Tapi ianya menyebabkan kita untuk tidak merasa selesa. Oleh itu, kita boleh panggil dia sebagai sentuhan tidak selesa. Okey, jadi latihan kamu pada hari ini ialah untuk menyatakan sama ada gambar-gambar ini adalah selamat, tidak selamat ataupun tidak selesa. Okey, itu sahaja kelas cikgu pada hari ini. Kita jumpa pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih.